Okey, hari ini saya nak buat resipi sagu yang dimakan dengan cicau. Bismillahirrahmanirrahim. Nak buat resipi ni teramat senang dan confirm sedap. So, jom kita tengok cara nak buat dia. Okey, mula kita panaskan dulu lebih kurang dalam 2 cawan air. Kita tunggu air ni mendidih dulu. Okey, air dah mendidih, kita boleh masukkan 1 cawan sagu. Make sure air ni betul-betul mendidih dulu, okey? Sebelum masukkan sagu. Sebab nanti sagu hancur kalau air tu belum cukup panas. Okey, dan kita tunggulah sampai sagu ni separuh masak. Sagu ni kalau nampak dia dah terlalu kering kan, kita boleh je tambahkan air. Air ni lebih sikit pun tak apa sebab lepas ni kita nak tapiskan sagu ni. Okey, bila sagu ni dah separuh masak, dah keluar punya kanji-kanji macam ni kan, kita boleh bilas sagu ni bawah air sejuk. Okey, sekejap saya nak pergi bilas dulu sagu ni untuk buang sikit kanji-kanji dia tu. Okey, ni sagu yang saya dah bilas tadi. Sagu ni kita ketepikan dulu. Sekarang saya nak buat dia punya air gula sekejap. Okey, untuk buat air gula ni kita masukkan 1 cawan air. Nanti kalau tak cukup boleh tambah lagi. Lepas tu masukkan 80 gram gula Melaka ataupun gula kabung ke, gula merah ke, mana-mana pun boleh. Dan masukkan 1 sudu besar gula putih. Okey, dan kita tunggu sampai gula ni larut dan air gula ni mendidih dulu. Okey, air ni mendidih dan gula tadi pun dah larut. Dan kita boleh masukkan sagu yang kita dah rebus dan bilas tadi. So, kita masak sagu ni sampai dia betul-betul masak dan hilang semua warna putih-putih tu. Okey, yang ni pun sama macam tadi. Kalau nampak dia terlalu kering, boleh tambahkan air. Tapi, untuk ini tambahkan air sikit-sikit. Sebab kita tak nak dia terlalu cair. Agar tak nanti lain pula jadinya. Okey, bila sagu dah masak macam ni, dah jadi jenis. Ada putih-putih sikit tu tak apa, halalkan je. Dia jadi pekat macam ni kan. So, kita boleh transfer dalam mangkuk dan sejukkan. Okey, untuk menghidang sagu ni, mula-mula kita letak ais. Okey, lepas tu kat sini saya ada cincau. Kalau suka boleh letak cincau. Susah pula dia. Okey, then kita bolehlah ambil sagu yang kita dah masak tadi. Letak kat atas ni. Nampak sedap kan? Okey, ni tak kisahlah nak letak berapa banyak yang kita suka boleh. Okey, then kita boleh makan dengan susu cair. Kalau tak nak guna susu cair, boleh juga gunakan susu segar. Ataupun kalau suka santan pun boleh juga. Kita buat macam cendol tu. Nampak menarik kan? Seronok pula tengok dia. Okey, satu lagi kalau korang suka lebih manis, boleh campurkan dengan sedikit susu pekat manis kat dalam ni. Ini saya tak letaklah dah sebab sagu ni dah manis. Tapi terpulang pada selera masing-masing. Okey, itu je daripada saya. Jangan lupa cuba resipi dessert yang sangat-sangat sedap ni dan confirm sedap. Okey, satu lagi jangan lupa juga follow dan subscribe kami. Jangan lupa like, komen dan share semua video-video kami. Okey, itu je daripada saya dan Zatu Fairuz. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum. Peace.